Hey guys and welcome to my new video. Aku ingat lagi masa aku belajar dulu, laptop yang aku pakai tu macam tak tahu prosesor apa, RAM apa, lepas tu screen tak apa-apa. So banyak benda bagi masalah kat aku. Contohnya macam program tak dapat buka, Windows kadang-kadang crash. Tapi korang actually bertuah lah sebab dah ada a lot of variant dekat market sekarang. So aku nak suggest dekat korang ni satu laptop yang boleh kata sesuai untuk student as a daily actually. Even untuk aku sendiri pun boleh kata okay juga. But ingat tak dulu masa pergi dekat library, cocok pendrive, lepas tu masuk dekat laptop member, lepas tu member kena virus. Lepas tu semua file assignment kau hilang. So bila ada laptop ni, confirm korang tak perlu hadap benda-benda macam tu dah, benda-benda kelakar menyusahkan tu. So aku akan suggest laptop yang bukan cikai-cikai Korang boleh main game, korang boleh buat kerja dengan mudah, and then bagi aku boleh bagi entertainment yang bagus untuk korang sendiri. Alright, laptop yang aku cakap tu actually laptop ni je, Lenovo IdeaPad Flex 5. Actually laptop ni baru lagi, dia pakai AMD processor and dia boleh bagi performance yang bagus. Kalau korang tahu kan, favorite colour aku is biru. So dekat sini is light teal. Nampak smooth and clean kan, nampak cantik and professional. Tapi not just that lah, tengok dekat dalam ni, dia punya finishing is quite good, which is dia punya fabric ni boleh kata macam cat je sebenarnya, tapi bila kau sentuh tu rasa macam leather tau, macam fabric. Tak rasa macam cat langsung and tak rasa murah, rasa premium gila and best. Other than that, aku rasa aku suka dengan dia punya screen sebab kalau kau tengok dia punya bezel screen ni tak mengganggu sangat mata aku bila tengok. Wow, laptop tu tahun bila Especially kalau macam student kan, biasanya pakai laptop yang a few years back, tapi ni memang nampak latest gila-gila. Plus, dia ada touchscreen tau. Kalau kau tengok, kantor aku tengah download Steam game kan. Actually, student mana yang tak download game kan dekat laptop dia? Even prosesor cikai pun dia still download sebab nak tengok apa yang boleh korang boleh main kan. Betul tak? Actually, laptop ni quite ringan sebenarnya. Aku tak sangka pula sebab 1.5 kg. Gila, boleh bawa dalam bag tanpa rasa macam sakit belakang. Especially kalau macam kau student, lepas tu kau nak jalan pergi dekat bilik kuliah tu macam jauh gila, nak naik tangga tinggi-tinggi, takkan nak bawa laptop berat kan? Mesti kau cakap, well laptop ringan mesti macam tak tahan lama. Actually laptop ni memang kukuh lah. Biasanya kalau kau lepas buat assignment, lepas nak balik dari kelas kan, macam bawa macam tu kan, lepas tu terlanggar apa-apa, laptop ni memang tahan lama kalau kau nak buat macam tu. Tak kisah pun. And dia tak mudah rosak lah macam tu. Oh wow, okay. Dia tak patah guys. Actually ni adalah 360 punya laptop design. So boleh buat macam ni. Rasa macam phone pula kan, boleh buat macam ni. So ni telefon tahun 2030. Sebab semua skrin macam besar kan. Alright, Lenovo IdeaPad Flex 5 ni actually ada 360 hinge design tau. So boleh buat macam ni sampai ke belakang. So korang jangan macam terkejut pula boleh nampak student buat macam ni kan, sebab dia boleh ada mode macam ni, tablet. Korang boleh buat touchscreen. Lepas tu macam nak tengok movie ke apa ke, boleh buat macam ni. So ni mode kedua dia. Lepas tu korang boleh buat tan macam ni. Aku tak tahu kenapa korang perlukan mode macam ni, tapi dia boleh buat macam ni. Other than that, dia punya normal position is laptop macam biasa korang buat kerja ataupun acah-acah buat kerja depan lecturer. Apa lagi yang aku perlukan as a student? Mestilah korang nak security kan. Contohnya macam ada member lah nak silang kau punya assignment, and yelah, assignment tu especially kau duduk dalam group yang 5 orang tapi kau seorang je buat kerja. Tiba-tiba group sebelah nak cuba tiru kau kan, ambil laptop kau. Kau tak boleh risau lah sebab Lenovo IdeaPad Flex 5 ni actually ada fingerprint sensor. Dia tak boleh access tanpa ada fingerprint korang. Nak just password je, orang boleh teka kan. Especially kalau password kau just kosong-kosong je. Nak just that lah. Dia ada webcam, so korang boleh shut ataupun tutup webcam ni physically. Sebab dia ada switch kat atas ni, korang boleh tengok. And korang tak perlu risau kalau orang macam intai korang ke, kalau ada macam group FaceTime ke, boleh tutup je benda tu, cakap webcam kau rosak lah. Macam tu je, senang kan. And aku suka lah dengan dia punya keyboard. Dia tak bising actually. Korang mesti macam kenal lah student macam bila masuk dalam kelas tu typing kuat gila sebab laptop dia pakai mechanical keyboard. Agak-agak lah bro, kau punya laptop tu dah tahu bising, janganlah typing dekat dalam kelas. Especially kau bawa laptop gaming. So benda ni actually tak mengganggu lah. And kalau malam-malam tu kau buat assignment ke, tak ganggu lah kau punya member kan. Nak kena sound setiap kali.
Kesian pula. Actually, aku bila fikir pasal laptop, mestilah fikir pasal adik-beradik juga. Sebab bila dah habis universiti, aku akan bagi laptop dekat dia orang. Sometimes dia orang akan ambil course yang perlukan pen. Aku pun kadang-kadang guna juga, which is macam nak sign ke apa kan. Laptop ni dah ada touchscreen, memang cantik dah, lawa dah. Tapi kadang-kadang orang nak guna pen. Sebenarnya, IdeaPad Flex 5 ni, dia ada pen dia bagi sekali tau. So, korang perlu letak kat dalam bateri ni. And boleh je melukis. Kalau nak bagi dekat adik-adik ke, senang. Tak perlu nak beli laptop kedua sebab nak kena ada spesifik, ada support pen. IdeaPad Flex 5 ni memang ada support. Kalau nak melukis ke apa ke dekat atas skrin, tak ada hal. Lagipun dia ada boleh buat tablet mode macam aku cakap kan. Korang nak pakai ke, adik-adik korang nak pakai, tak perlu nak risau nak beli laptop kedua sebab memang laptop ni dah support pen yang dia bagi sekali. Tak perlu nak pening kepala nak cari dah. Harga pun boleh tahan juga. Okey, untuk lelaki pula. Okey, aku letak pen kat tepi dulu. Aku jamin aku pasti 100% mesti akan cuba download game. Tak kira laptop apa yang kau pakai. Betul tak? Mesti nak try. Kalau game cikai-cikai pun still akan letak juga. Kau nampak kan aku install game Steam tadi kat sini. So kalau macam nak hilang boring ke apa ke, laptop ni memang capable sebab dipakai AMD processor up to Ryzen 7. Yang ada dekat aku ni 4500 U, which is ada 8GB RAM. Dah tak ada dah RAM dalam 4GB ke apa ke. Ni zaman moden kot. Semua macam nak 8 ke atas. And dia pakai SSD. So performance dekat sini memang not denying, memang cepat. Kau buka je laptop, tak ada hal, dia akan terus buka semua projek kau yang kau buka ataupun kau yang dah install. Tak perlu nak takut lah macam loading lambat gila Dia dah tak pakai dah HDD tu. Minta maaf. Sebab ni adalah thin and light laptops, sepatutnya perform better daripada zaman-zaman aku belajar dulu. So this one is a good one. Okay Fazli, apa lagi yang ada dalam laptop ni yang student boleh take advantage of? Okay, selain daripada dia boleh upgrade sampai Windows 10 Pro, dia ada Windows Office Home yang boleh kata value at RM529. Korang nak bayar ke RM529 tu hanya untuk software buat assignment? Mestilah tak nak kan, mahal kot as a student. So bila dah ada Lenovo IdeaPad Flex 5 ni, dah datang sekali dah. Tak perlu nak risau nak bayar lebih-lebih. And then, aku as a student, tengah duduk atas katil kan, dekat dorm kan. Mestilah aku nak tengok cerita Korea, cerita Jepun, movie kan. So, aku nak speaker yang bagus. Dekat Lenovo IdeaPad Flex 5 ni actually ada stereo speaker menghadap dekat kau tau. So dia tak muffle dekat bawah kalau aku letak atas katil. Memang kuat gila-gila. Aku actually approve speaker ni untuk tengok entertainment macam movie ke, Running Man ke kan. Nak spend masa dekat atas katil, nak enjoy myself ke. This laptop has a good speaker lah. Lenovo IdeaPad Flex 5 ni actually dah ada semua benda as a student nak waktu sekarang. Sebab dia ada touchscreen, dia ada screen besar, terang pula tu. And then dia punya performance is dipakai AMD processor untuk main game. Windows 10 tak ada hal lah boleh kata macam tu. Buka software apa-apa ke memang lancar je sebab dia ada SSD, kipas penyejuk, dia ada entertainment macam speaker pun boleh tahan juga macam aku cakap tadi. Apa lagi yang dia nak? Pen pun ada juga, dia bagi dalam kotak. Tak perlu risau bila ada Lenovo IdeaPad Flex 5 ni. And dia ada internet laju and tahan lasak. Tu yang penting juga as a student. Even aku recommend dekat orang yang tengah nak buat kerja, laptop yang boleh kata bagus. Lenovo IdeaPad Flex 5 is the one you should get. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, so me keep smiling and I'll see you guys on my next video. Bye!